Kira-kira 400 orang keluarga Malaysia terdiri daripada kepimpinan UMNO, mahasiswa dan belia menyambut ketibaan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di Pangkalan Udara Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM setelah melakukan lawatan kerja selama 4 hari ke Amerika Syarikat. Turut menyambut Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Shahidan Kassim dan Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Mazir Khalid. Perdana Menteri turut meluangkan masa menyantuni mereka yang hadir. Dalam lawatan kerja ke Amerika Syarikat, Datuk Seri Ismail Sabri mengambil bahagian dalam sidang kemuncak khas Amerika Syarikat ASEAN di samping mengadakan pertemuan dengan Presiden Joe Biden dan pemimpin negara-negara ASEAN. Beliau menyifatkan lawatan itu sebagai satu kejayaan dalam mengukuhkan lagi hubungan Malaysia, Amerika Syarikat serta ASEAN. Pada sidang kemuncak yang dipengerusikan Biden itu, Perdana Menteri menyentuh pelbagai isu termasuk krisis Rusia-Ukraine, Laut China Selatan, Palestin dan Myanmar. Menurut Perdana Menteri, konflik berkenaan bukan sahaja menjejaskan ekonomi dunia tetapi mengorbankan rakyat yang tidak berdosa. Perang tidak menguntungkan sesiapa. Malah perang merugikan. Itu yang pertama. Dan yang kedua saya kata, perang walaupun berlaku di Ukraine, perang ataupun konflik berlaku di Ukraine, yang suffer adalah negara yang tak ada kena-mengena pun, termasuk Malaysia. Jadi saya kata, semalam pun saya dah sebut, Amerika mesti menggunakan pengaruh dia untuk menyelesaikan isu. Malaysia adalah satu-satunya negara pada persidangan itu yang secara berterus terang meminta agar Amerika Syarikat membantu melaksanakan resolusi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB mengenai pembentukan negara Palestin sebelum Perang 1967 yang memberi hak Baitul Maqdis sebagai ibu negara Palestin. Di hadapan Biden, Perdana Menteri meminta negara itu berlaku jujur dan telus dalam menangani isu Israel-Palestin dan mahu kekejaman Israel terhadap rakyat Palestin harus dihentikan segera. Kita menegaskan bahawa Malaysia minta supaya Amerika menggunakan kuasa dia dan memastikan isu Palestin dapat diselesaikan dengan segera. Kalau Amerika begitu cepat bertindak apabila kes berlaku di Ukraine, kita nak tindakan cepat juga dilakukan untuk menyelesaikan isu Palestin. Mengenai isu Laut China Selatan dan Myanmar pula, Malaysia mahu Laut China Selatan kekal sebagai kawasan bebas daripada campur tangan kuasa besar dan kekal sebagai kawasan perdagangan bebas dan meminta kuasa besar sama ada China atau Amerika Syarikat menghentikan provokasi di perairan tersebut. Dalam isu Myanmar, Malaysia berharap ia dapat diselesaikan secara diplomatik dengan pematuhan konsensus lima perkara ASEAN mengenai Myanmar. Sebagai sebuah negara paling terkesan dengan kebanjiran pelarian dari Myanmar, Malaysia juga meminta Amerika Syarikat membantu memindahkan mereka ke negara ketiga lain.